nak muak ah. Bagi kau pun. Okey, hari ni kita silap landing. Patut landing kat Pochinki. Kita terlanding dekat bazar tau. Penuh barang loot untuk kita cari. So nak cari dia hari ni. Chicken dinner? Boleh. Chicken dinner. Tak payah chicken dinner lah. Sebab dagu. Not worth the dinner kan. Okey. Go. Kita lawan. Oh, ramai baju. Kita pasti ni. Kau lain buat apa? Nak ambil gambar? Boleh. Nak ambil gambar boleh. Tak sabar. Sabar. Eh, satu, dua, tiga. Sekali lagi. Satu, dua, tiga. Oh, okey. Sabar. Tak boleh nak ambil. Ambil kat air papan juga. Pak Haji, tengah cari orang main Pak Haji. Nak ambil gambar. Ya, pasal. Seorang dah dapat. Silat landing, silat landing hari ni. Ciki depan lah. Ciki. Nak ambil gambar boleh? Nak ambil gambar? Tiga. Okey, sekali. Satu, dua, tiga. Okey. Cari pet lah. Pet. Oh, pet ada. Pet level 3 ada. Pet level 3 ada. Rasa mana? Okey. Saya air lagi. Aku kita kau tunggu. Eh, masih kan? Okey. Okey. Lagi. Okey, hari ni misi mencari pemain PUBG. Kita dah jumpa lagi kat mana. Kita baru jumpa 2 orang tak? Oh, 2 orang. Baru jumpa 2 orang. Dia nak cari berapa orang lagi lah, insyaAllah kata. Okey, jom. Agak-agak tak penat. Nak nak kamu boleh? Nak nak kamu boleh? Cari chicken dinner eh? Chicken dinner? Ada pedak, pedak. Chicken wing. Saya nak ni sir. Lama beli pun tapi tak support chicken dinner. Dekat dah. Oh, dekat. Bagi duit. No. Muat langsung. Pedak apa pedak? Pedak nak sendiri. Pedak sekejap. Tak nak kamu boleh? Lagi ni dah hari ni. Duduk ke depan. Duduk ke depan. Ya, sebab makan cikgu dinner umur je, dia bersuat. Dah main game benar umur. Tapi lupa, rupanya cikgu dinner tu berminyak. So, hari ni kita dah beli cikgu dinner kita. Orang kata, main lah tu dapat cikgu dinner kita beli. Hari ni kita akhirnya dapat ada cikgu dinner dengan water dinner sekali. Ah, so kita nak pergi lah balik sekarang ni. Okay. InsyaAllah lah kata. Harap jumpa pula kan. Jangan lupa like dan subscribe YouTube Nash Archer. Dan satu lagi Facebook Muhammad Nasir Musen Nash Archer. Okay. Let's go. Lama dah jumpa. Oh, ada apa? Eh, ambil gambar kali. Oh, boleh kau. Saya pun nak awak lah. Makan ni, makan ni. Kamu tunggu sini eh. Sini bikin balik, mana seluruh? Kamu ambil lagi lah. Ambil tiga ni. Pakping. Kena gambar diri lah. Ada apa sama yang buat di PUBG? Eh, tapi habis kalau kalau mu suka macam itu habis yang video. Ya, oh. Oh, iya, iya itu. Kau pun kan. Alamak, tak semua lah kata dia. Kita pun tak pasti lah, kita suka tak orang. Eh? Yang ni microphone hidup ni depan ke belakang? Tahu tak? Dia kata bawah. Bawah. Bawah tu.